Seterusnya, diminta bersedia pasukan Kuala Krai dan pasukan Beaufort. Baiklah guys, teruskan lagi, masih lagi kita di kejohanan Kubok 7 bagi siri yang ketiga KB National Series. You got it, you know what I'm saying. Saja kita meneruskan perlawanan kita yang seterusnya di antara pasukan KB Batu Pahat dan juga pasukan KB Sepang, di mana pasukan KB Batu Pahat baru saja mendapatkan try menerusi pemain berjersi nombor 11. Hasil gerakan yang lincah seperti cicak kobeng. Pemain nombor 9 sebut Muhammad Aziz Zafri bin Isham mengandung gerakan 5 mata untuk pasukan KB Batu Pahat. Ambil masuk. 2 mata tambahan, sejurus saja conversion berjaya disempurnakan. Letakkan mata 7. Pasukan KB Batu Pahat berada di depan KB Sepang. Start kick diambil oleh try scorer kita. Saja ditangkap kemas oleh pemain pasukan KB Sepang. Terus saja good step keluar menawaskan pertahanan terakhir daripada pasukan Batu Pahat tersebut. Saja bola offload mencari rakan sepasukan, tidak dibenarkan. Penalti terus saja diberikan kepada pasukan Batu Pahat. Step baik, cuba menggunakan kelebihan not 10 daripada pasukan KB Sepang tersebut. Terus saja pick up baik, mendapatkan sweeper. Baik, side step keluar dan ke dalam menewaskan 2 pertahanan pasukan Sepang. Amu berjaya dijatuhkan. Terus saja mendapatkan winger di hujung. Baik, side step menewaskan seorang. Larian laju, mendapatkan rakan pasukan yang berada di dalam. Masih lagi berada di tangan pasukan College Vocational Batu Pahat. Sedikit scrappy ataupun berjaya bola dikeluarkan sebenarnya, tetapi advantage terus untuk pasukan College Vocational Sepang. Bola diserahkan secara sopan santun kepada rakan sepasukan. Lagi untuk KB Sepang, tetapi dipaksa oleh KB Batu Pahat bermain di kawasan sendiri. Terus saja advantage untuk pasukan berjersi oranye hitam ini. Apabila pertahanan yang kemas ditunjukkan, sedikit demi sedikit memaksa untuk serangan daripada KB Sepang tersebut membuat kesilapan. Dan hasilnya, lihatlah, mereka berjaya mendapatkan scrum betul-betul di atas line 5 meter tersebut. Jadi lagi 5 meter lagi diorang nak try. Bola di tangan sweeper pasukan. Baik, sudah saya dapat bacakan, tetapi malang sekali. Gerakan tersebut tidak dibenarkan. Free kick terus saja diberikan kepada pasukan KB Sepang. Cuba untuk bermain laju, mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya sebenarnya. Dapatkan pemain yang berada di hujung, hentakan. Masih lagi berada dalam kawalan kawasan 22 meter. Lihatlah advantage untuk pasukan KB Batu Pahat. Terus saja penalti diberikan kepada pasukan mereka. Masuk minit yang keempat. Relax dulu pemain-pemain KB Batu Pahat. Set up terlebih dahulu, berbincang untuk bermain taktikal apa, tetapi malang. Terlalu lama perbincangan dibuat saya kira, sehingga kesilapan berlaku daripada salah seorang pemain mereka apabila bola tersebut terlepas daripada genggaman. Selamat pertahanan pasukan KB Sepang. Scrum buat pasukan mereka. Baik, sekali lagi kita lihat. Kali pertama percubaan beliau melalui scrum tersebut tidak berjaya. Tapi kali ini pick up menerusi blind spot.
membuahkan hasil untuk pemain daripada KV Batu Pahat berjersi nombor 21 ini. Muhammad Firas Hadif bin Muhammad Fuad apabila beliau berjaya menambahkan 5 lagi mata untuk pasukan KV Batu Pahat. Ketika ini Muhammad Azri Zafri bertanggungjawabkan untuk menambahkan lagi 2 mata. Sepakan baik tapi malang tersasar sedikit ke kanan post goal sebenarnya. Letakkan mata untuk pasukan KBBP 12, pasukan KB Sepang 0. Restart kick di 1 minit yang terakhir di perlawanan di separuh masa yang pertama ini. Jauh ke belakang memasuki 32 meter teritori pasukan KB Sepang, tetapi lihatlah begitu lincah pemain bertubuh kecil ini. Menewaskan dan membawa bola keluar daripada kawasan 32 meter. Penalti seterusnya dapat diperoleh oleh pasukan KB Sepang. Sahaja quick tap mendapatkan baseline pasukan, tetapi dapat kita lihatkan kurang deep sedikit pemain-pemain daripada KB Sepang sehingga menyebabkan bola yang dihantar tersebut lepas daripada genggaman. Tetapi lihatlah pick up bijak di sebelah kanan Raking untuk try skorer kita yang pertama sebentar tadi, Muhammad Azri Zafri bin Isham. Mudah, tenang untuk beliau mendapatkan try yang kedua tersebut bagi diri beliau. Try yang ketiga untuk pasukan KV Batu Pahat. Conversion tidak sempurna. Terus saja masa ditamatkan untuk separuh masa yang pertama ini. Balik sebentar lagi guys eh. Jangan ke mana-mana. Seminit sahaja lagi waktu berehat. Macam masuk tapi tak angkat flag pun. Tengok poin sana. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan lagi babak kita di separuh masa yang kedua. Perlawanan di antara College Vocational Batu Pahat dan juga College Vocational Sepang. Kedua-duanya pasukan daripada Semenanjung datang ke Bumi Sabah untuk misi mencari kemenangan bagi kejohanan ini. Pasukan KV Batu Pahat berada selesa di depan 17 mata. Baru saja menambahkan lagi 5 menjadikan kedudukan 22 mata bagi pasukan College Vocational Batu Pahat.
Udah saja beliau. Cicak-cicak di antara pertahanan pasukan KB Sepang sebentar tadi. Lepaskan diri ibarat cicak kobing. Lepaskan try yang seterusnya tetapi malang, conversion gagal disempurnakan menyebabkan mata kekal. 22 tanpa balas buat kita. Tersebut melantun ke belakang tapi mujur didapatkan oleh pasukan KB Sepang. Lihatlah serangan baik lepas bersorang diri ketika ini. Cuba dikejar oleh pertahanan pasukan Batu Pahat tetapi offload baik mencari rakan sepasukan. Sempat sampai ke dalam line try tersebut. Betul-betul berada di bawah post goal pasukan Batu Pahat. Baik sebenarnya gerakan hasil daripada ujung padang sebelah sini. Akan daripada pemain berjersi nombor 18 tersebut. 13, maafkan saya. Azri bin Yuzhiza Hamri. Yuzhiza Hazri bin Yuzhiza Hamri. Hari nama beliau sebenarnya. Terus saja mendapatkan rakan sepasukan yang memberi support sementara tadi untuk mendapatkan try yang pertama bagi College Vocational Sepang. Conversion. Conversion sempurna. Dua mata tambahan untuk pasukan College Vocational Sepang. Start kick baik. Lagi lantunan ke belakang mendapatkan College Vocational Sepang. Dapat kita lihatkan bola tersebut lagi-lagi berada ataupun jadi milik College Vocational Sepang sebenarnya. Perbincangan daripada pengadil perlawanan. Dah perkara yang sebenarnya terjadi. Putusan bertukar menjadi penalti buat pasukan College Vocational Batu Pahat. Tackle on the air saya kira yang dilakukan oleh pertahanan pasukan KB Sepang sebenarnya. Baik tekanan yang ditunjukkan. Terus saja pick up laju di sebelah racking. Extra di sebelah sana untuk pemain posisi nombor 19 ini menghabiskan larian sahaja. Menggunakan kelajuan Muhammad Azam Mukri. Lihatlah. Mudah saja bagi beliau. Side step ke dalam cuba merangkap tapi mujur sempat sampai ke line try pasukan KB Sepang sebelum dijatuhkan oleh pertahanan sebentar tadi. 5 lagi mata untuk pasukan KB Batu Pahat. 25 mata buat ketika ini. Kini giliran Muhammad Khairul Hafiz Daniel pula yang menambahkan lagi 2 mata untuk pasukan KB Batu Pahat. Kita lihat sama ada berjaya ataupun tidak. Angin kelihatan bertiup kencang buat ketika ini tetapi mudah untuk beliau Muhammad Irfan Syahmi. Muhammad Khairul Hafiz Daniel berjersi nombor 5 menggunakan conversion tersebut. Nambahkan lagi 2 mata menjadikan kedudukan 29 berbalas 7. 1 minit lagi baki perlawanan ataupun 2 minit. Start kick terus saja diambil tinggi mendapatkan pemain College Vocational Sepang melantun baik berada betul-betul di dalam genggaman. Terus saja bola dikeluarkan mencari backline. Comic pass. One by one bola diserahkan. Rakan sepasukan tapi lihatlah berjaya untuk mengekalkan permainan di dalam permainan sebenarnya. Tapi malang offload yang mencari rakan sepasukan tersebut. Tidak menjumpai sebenarnya. Terus saja bola dicuri oleh KB Batu Pahat tetapi masa dihentikan seketika. Untuk memberi laluan perbincangan di antara pengadil dan juga assistant referee. Adam.
Masih dimainkan bola milik KV Sepang. Terus saja serangan dilakukan. Hentakan di tengah-tengah padang. Baik. Masih lagi. Terus saja hentakan lagi mencari rakan pasukan. Tidak berjaya. Bola terlepas daripada genggaman. Advantage. Dan dikesan oleh pengadil perlawanan. Time kata pengadil. Terus saja whistle dibunyikan. Menandakan tamatlah sudah perlawanan di antara kedua-dua pemain ini. Dengan kesudahan, pasukan College Vocational berjaya mendapatkan kemenangan 29 mata berbalas 7. Tahniah diucapkan kepada pemain-pemain ini.